orang Malaysia ke? Tak nampak muka macam Malaysia. Tapi saya lagi kaya, bang. Saya tak tahu nak pergi mana, bang. Kau nak apa sekarang ni? Awak pernah janji untuk mempertahankan perkahwinan kita sampai bila-bila. Tapi kau dah korbankan kesetiaan aku tau. Kenapa saya datang kat sini? Jerit-jerit. Kau ingat ni apa? Stadium bola. Kau ni masih sayang dengan dia. Mami berkenal dengan Aino tu. Tolonglah. I ni hak orang. Baby, masih segar di ingatanku waktu kita bertemu dulu. Lantas Nak ke tak nak, Asgar dengar cakap Mani. Ash tak nak. Apa lelaki kat kampung kau dah pupus? Kau seorang insan yang ku cinta. Saya bekerja dengan Cik Ashraf. Orang lain tak ada hak arah saya buat apa-apa. Bersama untuk selamanya. Memang I hendak kampung kan? Ini depan kami bakal suami kau. Menyinari hidupku setiap waktu. Kampung tak kampung. Selalu ku cinta, I love you. Ku rindu, I miss you. Bila kau jauh, aku Yang tu bukan dia suka aku pun. Ku janji, ku cinta, ku janji ku setia. Ke? Budak kampung ni jadi selamat. Baik cakap berdepan je lah. Apa nak kita pegang orang? Salah. Dahulu kau buatku terus terpaku. Kini kau tak seperti itu yang menjaga hatiku. Walaupun Berirai. telah ku berikan semua untukmu, tapi yang terbaik dariku belum cukup bagimu. Kurang apa lagi yang harus ku beri? Jika memang cinta tak bisa memberi arti, mana ada hati yang ingin terus disakiti? Untuk apa aku kau miliki lagi? Kurang apa lagi yang harus ku beri? Jika memang cinta tak bisa memberi arti, mana ada hati yang ingin terus disakiti? Untuk apa aku akan kembali? Sudah walau darah. Saya tak buat semua ni.
Kau masih sayang dia kan? Aku salah tengok kok. Tapi tak mungkin. Aku rasa tu memang dia. Macam excited kan nak lepas rindu. Rindu no. Itu memang isteri aku. Aku kenal isteri aku. Kenapa kau tak terus terang dia ke dia? Kau rasa dia berterima tak aku ni bukan pada... Aku rasa dia... Kau nak berdua aku macam ni? Dia patut sampai kau jaga kau. Mana Arumi? Arumi! Kau ni tak habis-habis dah susahkan aku. Tak habis-habis dah uji kesabaran aku. Saya tahu. Saya banyak kesalahan. Asalkan Saya terima kasih. Saya dah minta semua yang berlaku jadi. Tadi kau buat hal, sekarang kau buat hal. Kau diam. Kau diam, kau diam. Perempuan tak ada kat rumah aku tak selesa duduk satu rumah. Bahkan suami dia tentu sayangkan dia. Takkan ada sesiapa pun yang berani buat benda jahat dekat family awak. Sekarang ni, kenapa semua perempuan yang saya suka, dia nak? Hati ni sakit. Sebab saya tak nak kehilangan awak. Saya sayangkan awak. Dalam Orang macam ni, takkan bersalah tanpa ku sedar telah mengabaikanmu. Biar aku pulihkan semula. Kenapa datang sini tiba-tiba nak marah Seri? Kalau keliru maknanya awak tak sayangkan saya. Sepatutnya dengan Seri, bertunang tau. Awak tak dapat hubungan pun. Engkau tahu Itu dah calon menantu yang awak nak sangat kan? menanti cintamu. Betul kau nak kahwin dengan aku? Di depan Mama dah tulis. Berisik. Aku rindu saat bersamamu. Cinta kau beri terlalu sempurna, takkan terganti. Kau seindah syurga, air mata bak. Saya takkan balik selagi awak tak setuju kahwin dengan saya. Mak awak tak suka saya. Mengharap kepulangan bermakna. Halo, jalan-jalan apa? Dalam cinta yang terindah adanya dirimu yang memeluk era jiwaku. I don't care. Kusangka indah selamanya, cinta sampai hujung nyawa. Dia merubah kisah kita, meski hati ini masih mengharap. Kalau apa-apa jadi dekat anak-anak, saya takkan maafkan awak. Kembali dan meluap apa yang terjadi. Masih dengan cerita yang kita lewati bersama dulu. Masihkah ada rasa itu? Setelah ku sedari hati ini hanya mainan untuk kau permudahkan dan terluka begini. Setelah ku fahami rasa itu hanya Dia tu anak. Kakak tak macam tu, Mak. membuat ku percaya. Jangan tapi tak apa kan melapis. Cukuplah saya jaga dia. Untuk ku menghapus rasa ini pedih, berbekasnya tidak terobati. Tak bersama dalam
Kenapa buat Aira macam tu? Anak siapa dalam kandungan kau? Kita memang dijodohkan bersama, sehati serta sejiwa. Walau esok atau akhir nanti, kita telah ditakdirkan bersama-sama. Wahai kekasih, bersabarlah menempuhi dugaan. Tapi selagi ada jurang terpisah, impian kan musnah, kita masih ada cara untuk. Aku dah cakap. Ya, saya memang bodoh. Saya bodoh sebab saya sayangkan abang. Saya tak akan kata apa lagi. Kau kekasihku, hanya aku kekasihmu. Satu-satunya lelaki yang mak cinta kini dah tak ada. Awak menyesal kahwin dengan saya ke? Aku penat. Maira, seandainya kau tahu siapa diri aku yang sebenarnya. Suami Puan, dia kekasih saya. Apa kaitan korang berdua? Sebab Datuk Amir. Sap macam mana? Kenapa dengan Sab? Terluka berteman rasa kecewa. Walau berdepan derita, kau selalu terus setia dan bertahan. Aku nak minta maaf. Abang banyak sangat buat dosa buat Maira. Yang pernah ku janji dulu. Ayah, Maira dapat ini sebulan. Jangan tuduh sembarangan. Akan nak bukti? Sab akan buktikan nanti. Sab akan pastikan kematian Papa dan Tok Ma akan terjawab. Mulut tak akan terlepas. Lelaki yang telah hancurkan hidup kita. Kau harus pastikan satu untuk orang yang kau dendam. Kau dah gini lain. Aku akan buat kau lebih teruk daripada sekarang. Orang macam kau ni, tak perlu nak hidup lama sangat. Nampaknya dia call tu. Abang terpaksa kerana Cukup lupakan semua kenangan kita bersama. Macam tak happy. Abang nak pinang Maira kan? Kau selalu terus setia dan bertahan. Memang betul Syarizal dengan Nadia ada pakat dalam masak. Sebab Sab je yang tahu pasal rahsia diorang. kesian Maira. Awak tak boleh terima saya. Kenapa awak setuju untuk kahwin dengan saya? Aku cakap dia tak mengandung. Tembelang kau dah pecah. Saya tahu apa bang. Sekarang ni awak nak sibuk apa? Telan dia apa yang awak buat dekat saya. Saya tak tipu abang. Wajah menjelma. Saya tu bahagia dengan lelaki sakit macam tu. Lelaki dah susah betul nak setia. Jadi kena kontrol pun. Hari-hari tengok. Sakit saya tu dah pindah kat abang. Abang naik rumah sakit. Awak datang. Awak benci awak tinggalkan. Apa yang bisa saya putus? Bukan saya. Kau tak suka dia kan? Abang kahwin dengan penjaga. Abang cakap ke salah? Saya terhina sangat. Aku sayang dia sepenuh hati aku. Tahu saya salah. Apa-apa tak bagi saya peluang langsung. Dan aku dah buat keputusan. Aku nak hidup dengan orang yang tahu harga diri cinta aku. Jangan sebut nama tu. Awak dah mati dengan jodoh kita setakat ini je. Rindu separuh nyawa, kata cinta penawar duka.